Dah siap dah sayang? Dah ayah, dah siap. Baby baby punya. Pandang kamera tu. Okey, baby berapa tahun? 6 tahun. Betul yang jangan cek. Betul tak baby buat? Alhamdulillah. Awak sekolah dekat sekolah mana, sayang? Little Kelly. Okey, nak buat. Pergi pensel kat ayah. 1 ke 3 ke 2? 1 1 kali 3, 3, 3 kali 2, 6. Betul. 2 kali 4, 8, 8 kali 2, 16. Betul. Ni dah yang cek tadi kan? 4 2, 8, 8, 8, 1, 8. Betul. 2 kali 4, 8, 8 kali 2. 8 kali 2, 16. Betul. 3 darab 1, 3 darab 2. Salah. Ini salah. Ni betulkan balik. 4 darab 3, 12. 12 darab 2, 24. Betul. 2 darab 3, darab 5. 2 darab 3, darab 5, 30. Ni 28. Salah. 2 darab 2, 4, 4, 28. Okey, baby. Kat sini awak awak ada salah 1 2 8 per 10 betulkan balik. Okay. Buat ni, awak buat ni pula ni. Nombor 7 ni salah, buat balik. Nombor 9 ni salah, buat balik. Okey, sekarang kira. Kira balik. Kakak dah siap belum? Kakak umur berapa tahun? 7 tahun. Betul apa kak kira bu? Pusing sini bu. Kerja apa? Pemadam kau tak ada kat atas. Okey, kakak satu lagi kan? Dia pun donat. Dah siap belum ni? Donat. Last. Okey, tak boleh buat bu. Buat cepat. Nombor 7, nombor 9. Ni formula dia. Ini formula dah ayah ajar. Bayar. Buat cepat. Fokus, baby. Fokus. Okey, butuh kakak bu. Pusing sini bu. Pusing belakang. Okey, kakak buat. Kakak buat soalan nombor 10 ya, yang last. Ya. Akhirnya cepat. Ni jawab soalan 2 darab 2 darab 2 darab 2. Okey, bu, kakak dah sudah bu. Okey, pegang bu. Okey, ayah cik kakak punya. Cuba ayah tengok kau punya nama. Oh, Nur Ishkina Zulaika, pandai. Okey, ni tak siap lagi ni. Mana ni? Ni betul. 3, 2, 6. 6 darab 3. 18. 8, 8, 8. 0. 2, 4, 8. 8 darab 2. 16. 3, 2, 3. 3, 2, 6. 4 darab 3. 12, 12, 12, 24. 2 darab 3. Darab 5. Ni salah ya. Salah. Ni betul. Okey, kakak ada satu je salah. Ini tak buat lagi. Okey, siapkan ni. Ni betulkan balik. Buatkan sekarang. Cepat. Nah. Baby kira bu. Nah. Abang, Pak Abang bu? Abang. Abang ni buat homework. Adik pula bu? Adik pula ni. Adik buat apa? Adik buat apa? Tak nampak dek. Pusing. Allah. Ya, mana pun ada tadi tu. Tak apa. Mana ada dia? Okey. Pembaris mana pembaris adik? Tak buat lebih kira, bu. Janganlah ibu jali ke. Baik dah siap dah. Tak buat lebih kira. Adik main tu. Tu apa dia? Tu. Ayah dah siap. Okay, kejap ayah cek. Kakak baby dulu. Ada sikit juga dah baby. Tunggu ke mana? Tunggu sini. Jawapan dia. 6. Dah sudah? Dah. Bu tolong bu. Kakak dah siap dah semua? Dah. Dah siap semua? Okey, kejap tunggu ibu. Cik bu tolong bu. Tolong bu dah siap dah. Okay, ibu tu kakak. Hai, kakak kena cok.
Alhamdulillah. Okey. Ayah kira. Satu, kakak. Ha? Satu darab tiga, tiga. Ni salah. Tak betul. Awak tak belajar dari apa-apa. Dua darab tiga, enam. Enam darab lima, 30. Okey, betul. Alhamdulillah, tahniah. Satu je salah. Betulkan balik ni, nombor satu. Lain sudah betul dah. Okay. Baby pula. Tiga darab tiga, tiga darab dua. Enam. Nombor enam ke ni? Ha. Nombor enam. Betul, nombor enam pun eh. Tahniah. Dua darab tiga, enam. Enam darab lima, 30 ke ni? Ha. Alhamdulillah. Tahniah. 10/10. Apalah, semua dua-dua sama je. Alhamdulillah. Tahniah sayang. Okey, kakak pula. Okey, last tu kakak. Okey, cepat kakak. Ibu, ayah. Seronok. Bapa pun tengok markah awak, markah awak. Wah, 10/10. Tahniah, baby. Ah, okay, kakak pula. Kakak tadi suruh betul. Bu, tolong bu. Sayang. Ibu tolong pegang bu. Ah, pandai. Okey, kira. Okey. Darab. Ah, darab. Dua. Okey. Naya. Okey, tulis kat tulis jawapan dia. Tu jawapan dia. Kakak. Okey, ayah check. Okey, ayah check. Ambil pensel. 1 darab 3, 3, 3 darab 2. Ni nombor berapa ni? 6. Alhamdulillah, tahniah kakak. Yeah, 10/10. Oh, kakak, betul. Yeah. Macam dah grab combo dah combo lagi ni. Ya, tengok. Ya. Tengok. Ni nak cop bu. Cakap macam mana ni cop ni sayang? Cop. Oh. Ya. Okey, tahniah sayang. Ha, ni kakak Iskina buat 7 tahun. Nak cop. Boleh. Nak cop. Pijalah kakak adik nak cop. Satu. Okey. Tahniah. Alhamdulillah pandai nak latihan ni kita. Nak. Naya pun latihan lagi tak? Baby. Nak cop. Nak cop. Okey. Bye-bye ibu. Bye-bye. Okey, jadi. Jadi anak saya Ishika 6 tahun, Ishina 7 tahun dah boleh buat, alhamdulillah dah boleh buat matematik yang inilah kat darab eh. Jadi formula dia senang je. Macam formula dia. Okey, dah latihan lagi. Nak ayah buat latihan lagi. Okey, sekarang jam dah pukul 10:20. 10 minit lagi 10:30. Salin pakaian, tidur. Besok kita buat lagi, okey? Alah, tak. Besok sekolah 10:30 nak tidur. Tak nak. Dah pandai tak? Nak. Dah pandai tidur awal. Okay, bye-bye. Alhamdulillah. Seronok eh. Anak-anak, bila dapat jawab, seronok. Seronok sangat. Nak lagi. Okay, tak apa nanti. Nak juga. Okay, satu lagi, okay? Yay! Alright, satu lagi, lepas tu tidur, okay? Boleh tak? Boleh. Alright, bye-bye. Terbaik. Bye-bye. Bye-bye, ibu. Bye-bye.